A day in my life, Naila. Halo guys. Golek mau? Maju golek mas sana. Si terancam. Golek terompong? Enggak. Mana? Sudah lah tak siko, siko ha nampak buat bodoh doh. Pejuang tan. Behind the skin. Sana. Halo guys. Kami makan mie. Sunset mana sana sunset? Oh, datang sunset dah. Thank you. Ani pagi, titi. Okay, macam mana nak? Ani bungo pada cendera apa? Sinematik. Hah? Ancak sanakku. Cakap sanak foto ha. Si ancak bayang asli.